Kami daripada RDF hari ini akan menerima seorang peneroka jati Fenda Pasir Raya, Kulai Johor. Beliau adalah seorang usahawan kedai runcit yang telah lama bertempat di Fenda Pasir Raya ini. Tuan Haji Ramli, so kita dengar pandangan beliau tentang beberapa perkara berkaitan dengan urusan Fenda. Saya pengantin cepatlah tahun 70. Dah pengantin 22 tahun. Alhamdulillah lah, saya peringkat 3, tak ada hutang. Pelda memang bagus. Tak ada. Okay, Alhamdulillah, Pelda bagi kita pinjam. Mana kita pinjam, bukannya Pelda ni, bukannya Pelda taruh hutang kita, tak ada. Kita yang nak pinjam. Dah dulu okey. Harga pun murah kan? Dululah. Paling tinggi RM150. Sekarang alhamdulillah, walaupun harga kata orang tu kata turun-turun, tapi mesti mencapai RM550 ke RM600 lah. Kalau kita dapat 4 tan pun kita ada gaji. Kalau dulu walaupun kita 15 tan, kalau ada harga pernah saya harga RM50 satu tan. Dalam tahun 80-an. Ah betul. Itu saya bangga dia tu. Ya betul. Marah dia sebab apa? Dia tak ingat yang dia punya perjalanan. Dia tahu marah orang-orang gini kan. Lepas tu dia yang nak diganti ni, dia nyuruh. Asal kau marah, patut dipin lah dia kan. Kalau ni, marah dia. Masa Mahathir tu tak pernah pun ke dapat duit. Iya, duit awam imbuhan ni tak ada. Dia bawa perusahaan tak? Dia bawa perusahaan. Ha, jota-jota. Yang pertama kan dalam Pelda, yang untung besar kedai, PNM. Yang kedua Kelang. Dimat. Yang kedua sekarang bubur Kelang dulu. Tapi sekarang kedai dah jatuh nombor penghabisan. Broker dah tak berdaya dia. Saya ucapkan tahniah lah. Kerana membantu snooker lah. Kerana arwah ni lah, Tun Razak ni lah. Hidupnya Pelda. Pembangunan luar bandar. Ada sejarah di muka. Pelda mula-mula dekat lembah Malarut. Malarut. Dengan topi dia. Dengan tongkat dia. Itulah jasa dia lah. Dia memang dia nak menolong orang Melayu lah. Saya peluk dia kalau dia ada lagi lah. Oi, dah tentulah 3 kali. Kita bersyukur pada Allah dan Rasul. Berterima kasih kepada yang beri, alhamdulillah yang menerima. Kerana mula Pelda, saya berada di Pelda Pasir Raya. Saya sayang Pelda. Pelda sayang saya. Jasa mu Pelda tetap dikenang.